Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. So hari ini kita akan proceed kepada salah satu lagi daripada topik dalam reka bentuk dan pembangunan software ataupun educational software, iaitu testing, packaging dan juga intellectual properties. Okey, setelah kita melalui proses reka bentuk dan juga lepas tu kita pergi kepada proses development, kita perlu melalui satu lagi proses yang dinamakan testing. So pada hari ini kita akan belajar tentang 3 topik tadi, subtopik tadi, di mana untuk topik testing kita akan mengetahui ataupun kita akan identify type of software testing and how to implement testing. And then untuk packaging pula kita akan kenal pasti ataupun mengetahui macam mana kita nak menghasilkan ataupun untuk mendesign produk-produk kita punya packaging, ya. Dan last sekali adalah berkenaan dengan how to protect our product ataupun kita akan memahami konsep dalam intellectual properties. Okey. Seperti yang saya katakan awal tadi, di mana testing ni perlunya adalah untuk kita ensure yang mana selepas kita melalui proses reka bentuk dan pembangunan, kita perlu test untuk kita kenal pasti jika ada berlakunya error, okey, ataupun dia ada bugs ke, yang mana dia function-function yang tak berfungsi dengan baik. So the important is to test and review a project to ensure that the product is bugs free. Okay, it is accurate. Dia akan mendapati kepada jangkaan kita punya user. Okay, dan juga boleh beroperasi dengan baik. Okay, dan sebelum kita membangunkan satu produk software kita juga telah melakukan analisis, kan? Okay, user analysis. So dekat situ kita boleh dapat lihat adakah produk kita tu meet the user requirement. Macam kita sebelum ni kita ada buat sesi pitching, kan? Okay, kita akan present kita punya produk ni nak buat macam ni untuk target user yang macam ni, and then hasil dia apa dia. So pada akhir nanti betul tak adakah apa yang kita janjikan masa waktu defend proposal product proposal tu sama dengan hasil akhir. Jangan tinggal janji-janji manis semua je lah. Okay, kononnya nak kena ada database, bila dah hasil akhir tak ada database. So tak meet the user requirement. Okay. And then the reputation of the developer or company is not damaged. Yang ini memanglah kalau satu-satu untuk kita sebelum kita launch the final product, okay, kita perlu test kalau berlaku apa-apa, user complain akan menjatuhkan reputasi kita sebagai developer. And then the number 4 is to cross-platform issues are addressed by comprehensive testing on different hardware and software platform. Okay, ini selalunya berlaku apabila adanya dua platform yang berbeza. Okay, kalau kita biasa tengok kat sini adalah seperti Android ataupun Android dengan iOS. Kan, dia ada dua platform berbeza yang mana kadang-kadang dia tak boleh support each other. Okay, so dekat situ perlunya testing. Okay, kadang-kadang testing ni dia agak sukar apabila the performance of a multimedia project depends on hardware and software configuration and the end user's connection speed. Of course bila kita buat testing tu kadang-kadang setiap orang punya software ataupun hardware berbeza. Orang ni okey, paparan dia cantik je. Okay, dia punya kalau kita buat contohnya macam courseware ke apa, penuh je. Ada yang skrin kecil ataupun dia punya setting tu tak tepat, ada yang formatting dia ataupun layout dia lari and so on. Okay, that's why kita perlu adanya testing tu. And the second one is the few computer configuration are identical about the setting, okay. And the third one is Macintosh, mungkin sebutannya begitu. Environment is sensitive to certain extensions that conflict with some software application. Macam saya katakan tadilah, selalunya yang geng-geng Apple ni lah yang agak susah sikit nak standardize dengan yang bila developer tu dah setting dalam Android platform. Okay.
dalam testing dia ada beberapa jenis testing lah. Ini antaranya lah ya, iaitu unit testing. Okay, unit testing based on daripada modul ataupun dia punya features-features yang ada dekat dalam courseware ataupun dalam apps itu. Okay, ada juga berkenaan dengan system testing, how it process, the process or the algorithm about the system itself. Okay, macam mana satu-satu fungsi dalam kita punya produk tu, especially dalam bahagian sistem lah, contohnya yang macam melibatkan transaction, okay, yang melibatkan database. Okay. Okay, yang ketiga, regression testing ni pula apabila kita dah selesai, contohnya kita dapat satu error yang ada bugs, and then kita developer tu akan fix kan, and then dia akan lakukan testing yang kedua. Itu namanya regression testing, maknanya setiap kali pembetulan tu telah dilakukan, so dia akan retesting balik. Okay. And then integration testing ni dia lebih kepada macam different platform lah. Okay, contohnya satu produk yang kita buat tu, kita akan integrate kan. Okay, guna contoh kita mula-mula dengan Android, lepas tu kita integratekan pula dengan iOS. Okay, ataupun kalau kita buat game 2D, okay, kita nak integratekan guna mobile, macam itulah. Okay, yang PC ke mobile and so on. Okay. Interface testing, kat sini kita akan test dari segi layout dia, dari segi user interface dia, dari segi icon dia, warna dia, font, text and so on. So multimedia element tu adalah berada dekat interface testing. And last sekali adalah user acceptance testing. Okay, di sini kita akan tengoklah penerimaan user tu terhadap kita punya produk tu. Dia suka ke tak suka, okay, dia satisfied ke tak dengan kita punya produk, and then dia boleh terima tak, ataupun function-function yang dekat dalam apps ataupun courseware ataupun kita punya multimedia produk tu menepati tak dengan jangkaan dan juga dia punya requirement. Okay, ini adalah yang berkaitan dengan tak kisahlah software ke, games ke, courseware ke, testing-testing yang terlibat dekat dalam kita punya produk itu. Okay. Okay, kalau kita tengok di sini, macam saya katakan tadi, kita punya testing ataupun kita punya hasil akhir produk kita adalah based on kepada purposes ataupun objektif objektif awal pembangunan kita punya produk tu. Apa objektif dia kan, dan juga apa requirement dia. Objektif tu contohnya kalau ada yang kumpulan yang buat tentang bahasa Inggeris, tentang belajar bahasa contohnya, so dia purposes dia untuk memudahkan pelajar tu belajar bahasa, menarik minat and so on. Okay, requirements pula apa yang user nak dekat dalam apps tu ataupun dalam produk tu. Okay, contohnya dia nak ada quiz ke, dia nak kena ada nota, dia nak ada function yang boleh bersifat interaktif. Okay, so dua kriteria ini yang akan mereflect kepada testing tu. Okay, so dekat dalam testing ada 4 benda yang perlu kita lihat. Yang pertama dari segi installation dia. Okay, start from how we want to install or how easy user want to install the product in dia punya device ke kat PC dia. Kat situ dah menunjukkan produk kita tu okey ke tak. Kalau susah sangat nak install kan, kena banyaklah proses, nak kena tekan itu, nak kena connect dengan ini, connect dengan itu. So dah jadi susah, so user pun dah tak nak lah. Kan? Okay, so kat situ dah kena minimizekan lah dia punya installation punya proses tu. Okay, pertama install test. Kita tengok installation tu easy or no. Okay, and then second is feature test. Tengok apa punya features dekat ada dalam kita punya produk tu. Okay, tengok dia punya functionality dia, tengok dari segi dia punya proses, okay, tengok dari segi dia punya efficiency, okay, yang macam-macam itulah, okay, apa yang kita features kan dekat dalam kita punya produk, itu yang kita test, okay. UI test, user interface lah ya, dia punya layout, dia punya navigation, okay, penggunaan warna, penggunaan type font, adakah mudah dibaca,
Okay, adakah carian kita nak cari satu-satu benda tu mudah? Okay, ikon tu adakah ikon tu memberi makna yang kita senang faham atau tak? Okay, user mudah untuk cari. Okay, itu UI test. And the last one is performance or user experience test. Okay, kat sini kita boleh lihat lah dari segi emotional. Emotion user menggunakan kita punya produk tu. Adakah dia suka, satisfied. Okay, performance tu pula dari segi dia punya efficiency, effectiveness of the product tu. Okay, dia akan mengurangkan risiko kepada user punya minimize the risk. Okay, maksudnya dekat sini user kurang membuat kesilapan. Okay, maksudnya kalau user tu pakai, dia expectation dia lain, tapi sebenarnya bila dia gunakan kita punya apps ataupun produk tu, dia tak seperti yang dia harapkan. So dia rasa performance dia tak berapa baik lah kat situ. Okay, dia akan rasa cepat give up, yang itu tak baik lah. Okay, kalau performance yang bagus ni, dia dapat memudahkan tugasan kan. Bila kita guna satu-satu apps tu ataupun produk tu, akan dapat memudahkan tugasan, dapat kita belajar dengan lebih cepat, dapat menarik minat kita untuk lebih belajar. Okay, itu yang dinamakan performance ataupun UX test. Alright, so 4 benda yang kita kena test lah. Yeah. Dari segi disiplin pula dalam testing ni, okay, dia ada user experience. Okay, yang sebelum ni lah yang UX tadi tu. Okay, tengok dari segi dia punya funds. Okay, fun ni maksudnya user tu rasa happy guna kita punya produk. Okay, dia rasa mudah, dia rasa tak stress bila guna kita punya apps tu kan. And then balance. Balance ni maksudnya dari segi content pun kena balance. Okay, dari segi susunan, layout, jangan terlampau berat belah kanan atau kiri. Okay, harmoni. Okay, boleh lihat kita bila dia melalui menggunakan ataupun melalui apa tu proses menggunakan kita punya produk tu, dia akan rasa smooth je. Okay, dia akan rasa tenang je. Okay, and then usability. Okay, usability ni dalam bahasa Melayu dia adalah kebolehgunaan. Okay, kebolehgunaan ni dia banyak kata elemen. Okay, ada kata elemen dia adalah tentang satisfaction, dia learnability iaitu mudah untuk gunakan, ataupun learnability ni maksudnya bila dia start dia pakai for the first time kita punya produk tu, dia tak perlu lagi nak tengok tutorial, tak perlu lagi nak orang kena guide dia macam mana nak guna. So dia boleh gunakan dengan sendiri, iaitu learnability lah. Okay, lower risk, okay, melakukan kesilapan, efficiency dia efektif, dia maknanya efficiency ni maksudnya dia boleh, efficiency ni maksudnya dia bila menggunakan kita punya produk tu, okay, dia dapat memudahkan dia untuk buat kerja lah lagi cekap. Okay, dia kalau dia guna contohnya antara menggunakan keyboard, okay, dengan type atas virtual screen, mana lagi laju, macam tu. So efficiency. Kalau effectiveness ni pula, adakah kita punya produk tu dapat meningkatkan pencapaian dia, efektif tak? Okay, tengoklah pada kita punya objective of the product tadi. Okay, okay, selain pada user experience, okay, dia juga functionality, tengok dari segi features dia, tengok dari segi performance, okay, internally complete, okay, maksudnya dalaman maknanya dalam isi dalam kita punya produk tu juga kena lengkap, maknanya dari segi content, dari segi dia punya function, dan juga service compatibility. Maksudnya dekat sini bila berlaku maintenance atau bila berlaku error ke apa, dia akan serve lah macam mana tu discover the error, macam tu lah, ya. Selain daripada tu maintainability, maksudnya bila kita buat satu sistem lah, contohnya satu courseware kita tu memerlukan satu sistem yang panjang, yang banyak proses apa semua tu, dan juga kena sering kali update. So dekat situ perlunya maintainability. So maksudnya dekat sini mudahlah untuk orang maintain, developer ataupun designer tu untuk maintain dia punya produk tu.
And portability maknanya dia portable lah, maknanya mudah kalau kita buat menggunakan yang online ni. So dekat mana pun kita boleh access dengan syarat kena ada internet lah kan. Okay, kalau gunakan CD pula masalah pula sebab sekarang ni semua komputer dah tak ada CD slot kan. So mungkin gunakan pendrive. Okay, pendrive still boleh relevan lagi lah kan. Maknanya kita punya produk tu kita install dalam pendrive. Ada je produk orang yang dia dah tak guna CD, so dia kena beli pendrive. So pendrive tu dijual pendrive tu, dalam pendrive tu adalah dia punya installation apa semua tu. So dekat situ dia punya costware apa semua menggunakan pendrive. Okay, kalau kita tak nak guna yang online ni lah. Tapi sekarang ni kan semua orang pun guna online. So sebab tu dia lebih portable lah ya. So ini adalah 4 disiplin dalam testing. Okay, dan ini adalah kriteria-kriteria dia lah ya. Okey, dalam bagaimana untuk kita melakukan proses testing ni, first kita kena plan the test lah, kita kena rancang bentuk apa test yang kita nak buat. Macam tadilah types of test tadi kan, sama ada unit testing ke, macam tadilah, system testing ke, and then kita kena recruit participants. Dekat sini selalunya kalau melibatkan usability testing, usability testing ni dia kalau ada citation mengatakan dia adalah 6 orang ke atas. Minimum 6 orang. 6 hingga dia tak kata hingga berapa lah, tapi minimum 6. Ini kerana bila terlampau sikit sangat partisipan, kita tak boleh depends kepada pendapat ataupun reflection hanya pada seorang ataupun 2 orang. Bila 6 orang ni kadang-kadang dia ada majority. That's why bila kita buat testing tu kalau 4 daripada 3 orang mengatakan yang sistem tu dia satisfy guna sistem tu ataupun costware tu, dia happy. So majority tu kita boleh lihat dia samalah. Dia lebih majority lah. So mungkin ada, dan juga kalau terlampau ramai pula, dia lebih kepada macam dia akan menjadikan developer ataupun designer tu susah untuk detect sebenarnya masalah yang macam mana. So bila lagi ramai orang, lagi banyaklah pendapat kan. So dia boleh buat in-house testing. In-house ni maksudnya dalam kumpulannya sahaja, ataupun dia boleh buat dengan the real user. And then yang ketiga, kita perlulah prepare materials. Sama ada materials ni of course lah kita punya prototype tu, dan juga apa alat ataupun instrumen yang user perlu isi sebagai bahan dia bagi komen. Kadang-kadang ada yang letak buat survey kan, buat checklist. Ada yang buat rubrik. Rubrik tu kata daripada skala 1 sampai itu kalau survey lah. Kalau rubrik ni macam dia bagi skor 1 hingga 2, macam 1 hingga 2 macam tak berapa baik. Kalau 4 sampai 5 excellent. Macam saya buat rubrik untuk kita beri tugasan tu lah. Itu juga boleh gunakan untuk testing. And then setup environment ni adalah kalau dalam implementation dia macam kita nak set up kan macam mana kita nak test tu, sama ada dekat dalam, kalau kita nak test dengan pelajar sekolah, kita kena set up dalam bilik darjah lah. Jadi kalau benda tu untuk PDPR, kita boleh set up dalam suasana PDPR, online. And then kita pun conduct lah the test tu, bagi tempoh berapa lama, and then macam mana dia punya perjalanan test dia tu, kita kena brief dia dulu, and then kita bagi masa dia isi ataupun dia tengok courseware kita tu, and then bagi masa dia untuk nilai, and then kita buat data analysis. Analysis tu macam-macam lah boleh guna. Ada yang guna SPSS, ada yang guna Sam Amos, ada yang guna apa lagi, Excel, ataupun buat saja graf macam frequency on so on, macam tu And then last kali kita report lah result dia, berapa orang suka, berapa orang tak suka, apa penambahbaikan yang boleh kita lakukan, apa pun bugs yang perlu kita perbaiki, and so on. Itu adalah proses dalam testing.
Okey, sekarang kita sambung kepada selepas kita buat testing and then semua yang apa tu segala kesalahan ataupun error tu semua kita dah fix upkan dia, and then tibalah masa untuk kita launch, okay? And then untuk kita launch ataupun lepas kita jual, kita mesti menyediakan satu lagi orang kata macam bahan ataupun persediaan untuk kita buat packaging. Macam kita nak jual barang, at least mesti ada packaging punya pembungkusan dia, kena ada kotak ke untuk menarik orang untuk membeli kita punya produk. Okey, contohnya kalaulah sesuatu benda ataupun um, uh, uh, produk kita tu kit, atau contohnya kita buat sebagai kit, contohnya kit multimedia kan. Okey, contohnya berbentuk yang boleh dipegang, okey, boleh dibawa. Okey, so kita kena adalah yang tangible punya packaging. So, contohnya dekat sini, okey, saya tunjukkan contoh antara kata packaging ni sebenarnya games lah, okey, yang macam student saya buat. Okey, ini kalau yang berbentuk digital games kan. Okey. Setelah dia punya bentuk CD, so ada dia punya kotak, ada primer kotak dia, dekat belakang ni ada dia punya information. Okay, dia punya ada barcode, ada harga, ada company information. Okay, bentuk yang menarik. Lepas tu kalau ada, contohnya dia ada bagi kad-kad ke, dia ada slot dia yang orang kata partition-partition dia supaya menjadikan satu-satu packaging tu menarik dan juga mudah untuk digunakan lah. Okay, kalau berbentuk CD pula, kena adalah dia punya stiker printed dekat atas dia punya CD. Okay, alright. Okay, daripada kotak macam yang biasa tu, ni bentuk macam laci. Okay, treasurer punya kata box, treasurer box kan, ada sediakan macam goodies-goodies juga. Okay, ni dibuat bentuk macam laci, so menarik lah jadinya. Okay, ni packaging ni. So dalam packaging ni perlulah ada information tentang produk tu, and then company yang develop, and then how to use. Kalau yang ada kit multimedia tu kan, how to play apa semua ataupun sebagainya lah. Okay, selain daripada company logo, name of the title supaya mudah nak cari. Okay, dalam gambar ni kan, content dia berkenaan dengan apa. Okay, salah satu lagi adalah berkenaan dengan bila kita buat online punya produk ni. Okay, kita perlu memikirkan juga dia punya size dia tu supaya mudah untuk kita post. Saya pernah pergi satu exhibition ni, ada seorang daripada industri tu dia kata, kita kena buat produk yang mudah untuk dibawa, mudah untuk dipost dan kena ikut size dia tu. Tak boleh lah ikut suka hati je nak ikut size apa. Kalau tak, contohnya kalau kita nak post pun dah ada dia punya packaging punya yang standard size. So kita kena ikut lah standard size tu. Kalau tak pasal-pasal kita kena timbang, kita kena ikut pembungkusan yang by berat ke apa semua kan. Kan itu makan costing juga kan. Okay, so and then last kali kita guna environment friendly packaging. Okay, kalau kalau yang guna plastik tu gunalah yang apa biodegradable kan, yang boleh dirupus. Okay, kalau yang guna printed ni kita guna natural punya ink, okay, supaya dia lebih eco friendly. Alright, itu kalau yang berbentuk tangible lah. Okay, kalau yang berbentuk digital ni pula yang mana kita nak deliver dia secara online. Okay, kalau dia melibatkan sistem, kita kena pastikan dia ada dia ada satu platform yang sesuai untuk kita launch kita punya website ke, kita punya server kan. Okay, and then a user own delivery web server, yang saya kata tadi, server, okay, that provide better security control, better integration and fine tuning of the server's configuration parameters. Okay, so dekat situ dia lebih kepada kita kena pastikan domain ataupun platform kita guna tu dia lebih user friendly lah. Okay, dan juga dia penting juga untuk kita maintain kita punya website tu ataupun software tu. Kalau kita ada gunakan atas platform yang mobile ni, pastikan format dia tu ataupun APK dia tu
memang compatible dengan kita punya handphone. If a project is to be hosted by an ISP, okay, then find out the limitation of the service provider and design the project with those limitation in mind. Okay, pastikan kita kena pastilah apa limitation yang terlibat. And then kita kena register lah dengan project tu dengan search engine supaya dia user senang nak cari, okay, and then dia macam tak ada banyak bugs and technical error. Oh ya? Okay, itu berkaitan dengan delivery online. Okay. Salah satu benda atau komponen penting bila kita menghasilkan satu produk kita sendiri adalah berkaitan dengan harta intelek ataupun dalam bahasa Inggerisnya intellectual property ataupun IP. Di Malaysia, badan yang mengorganiskan ataupun menguruskan tentang IP ni adalah namanya MyIPO. Okay, yang mana dekat sini kita boleh lihatlah antara produk-produk ataupun apa benda yang kita perlu protect, okay, adalah berkaitan dengan sebelum tu yang ini Okay, so IP ni dia adalah stands for intellectual property yang mana satu dunia telah menyatakan bahawa ada certain benda yang kita perlu protect, yang mana kita hasilkan diri kita perlu protect. It gives all other right resulting from intellectual activity in the industrial, scientific, literary or artistic field protected by intellectual property right. So kat sini kita boleh lihatlah beberapa kepentingan untuk penghasilan IP, untuk perlu adanya IP ini, iaitu untuk kita protect kita punya idea, punya produk, okay. Dan juga kadang-kadang idea pun adalah salah satu daripada bentuk IP juga. Di mana kadang-kadang kita hanya ada idea tapi kita tak protect, orang lain boleh curi, gunakan dan dia hasilkan barang dia, and then dia memperolehi keuntungan daripada idea orang lain. Tapi bukan salah, memang salah dia, tapi kita tak ada hak untuk menuntut idea tu. Kita ini idea kita kata, tapi sebenarnya sebab kita tak protect dia, kita tak registeredkan idea tu, so orang lain ambil dan dia tidak boleh dijatuhkan kesalahan ke atas dia. Okay, and then selain itu dia adalah sebagai daripada products and service can be evaluated by quality. Okay, selain daripada bahan ataupun barang, servis ataupun perkhidmatan juga kita boleh IP kan. Okay, yang ketiga, able to develop marketing strategies in various way. Orang akan lebih percaya apabila sesuatu produk tu kita daftarkan yang telah orang kata dianugerahkan sertifikat. Okay, tak kisahlah trademark ke copyright ke, okay. Dia menunjukkan kualiti bagi satu produk itu. A registered intellectual property owner can take action against the copier. Itulah kelebihan dia bila orang curi design produk ataupun kita punya idea pun, sebab kalau setakat idea pun orang curi, tapi kalau kita dah protectkan benda tu, okay, kita boleh ada hak untuk take the action. Kita boleh saman, kita boleh buat report and so on. Okay. IP ownership recognition, of course lah orang yang ada IP ni dia lebih dikenali lah. Maksud saya tu bukan dia tu dikenali, produk dia tu akan lebih dikenali, ya. And then calculation is in the MyRA system. Okay, ini kalau kita nak kata dari konteks universiti lah. Okay, universiti kan ada ranking kan. So lebih banyak IP ataupun yang berbentuk kalau paling high rank tu yang berbentuk patent ataupun apa lagi. Dia ada patent, ada copyright, ada trademark, ada nanti saya akan tunjuklah beberapa jenis lagi kan. So dengan adanya harta intelek ni, okay, dia akan memberi markah lah, skor kepada universiti tu, di mana menunjukkan universiti tu memang kaya dengan inovasi, ya. Dan last sekali University Intellectual Property Excellence Award. Itu sama jugalah macam ranking tadi, dia lebih kepada keperluan universiti. Kalau dalam syarikat mungkin IP ni menjadi salah satu daripada harta syarikat yang boleh dijadikan bahan komersial. Okay, komersial.
Okey. Jadi apa benda yang kita perlu protect? Okey, pertama kalau kita ada bisnes, mungkin bisnes name kita, reka bentuk. Okey, nama kita pun kalau sesuatu tu membawa maksud yang macam memberi erti lah, yang kita tak nak orang lain copy ataupun guna sewenang-wenang, wenang-wenangnya, kita still boleh protect. Okey, a phrase, words, brand, logo, akronim, kadang-kadang tu tak tahulah saya, ada ke yang apa tu, bosku ke apa ke kan, apa-apa phrase apa tu, rancak sana rancak sini tu kan, kalau ada yang IP kan dia, siapa pun kalau nak guna phrase tu kena dapat kebenaran dia. Kalau tak kena saman. Takat ni tak ada kan. Okay, so tak adalah. My copyright, image, pictures, artistic creation or artwork. Kalau orang seni-seni kan. Okay. And innovation, invention or idea, macam saya kata tadi, music dan juga produk. Okay, ini adalah antara jenis-jenis IP. Okay, copyright, kalau kita tengok sini patent. Pertama sekali kita tengok patent. Patent is exclusive right to new product inventions or processes. Patent ni memang orang kata, satu dia adalah orang kata award yang paling yang kiranya tinggi jugalah. Okay, bila seseorang tu nak registerkan patent ni, produk dia tu mesti ialah yang berbentuk yang macam new invention yang orang lain tak buat. Kadang-kadangnya dia lebih kepada bentuk ada algoritma, kalau dalam komputer kan ada algoritma, dia punya sistem, mana orang tak boleh tiru lah. Okay, itu patent. Copyright ni dia lebih kepada literature, music, sound, recording, okay, film and broadcasting work dan lebih bentuk seni. Kalau trademark ni dia lebih kepada pengenalan lah. Contohnya logo, picture, name, okay, letter, number. Trademark ni dia ada satu trademark, satu lagi registered. Kalau kita tengok design simbol untuk trademark TM, registered R. Kalau dia tulis contohnya kan Subway R. Okay, itu menunjukkan kalau dia ada TM, maksudnya dia masih dalam proses untuk registered. Manakala kalau dia ada simbol R, okay, maknanya dia dah dapat approval. Maknanya dah fully lah. Okay, kalau dia ada TM tu maksudnya dia belum lagi fully approval lah. Okay. And then ada industrial design, okay, exterior design of ready-made and unique goods. Okay, benda-benda yang berbentuk industrial punya reka bentuk, ya. Layout design of integrated circuit, okay, ni 3D arrangement integrated circuit yang berbentuk macam elektronik ke apa semua tu. Geographical indications, yang lebih kepada indikator lah dalam geografi. The origin of a goods, where the quality or apa tu, or other features of the goods are of geographical origin, maknanya daripada sumber ataupun geografi asal dia. Maknanya kalau kat situ lah tempat yang penemuan pertama dia, dia boleh didaftarkan kat situ lah, maknanya orang lain dah tak boleh jumpa dah kat tempat lain. Okay, so saya akhiri sebelum saya akhiri, saya akan tunjukkan satu video yang akan menceritakan apa yang dimaksudkan dengan IP ni dengan lebih jelas oleh Puan Afiqah ni. Okay, Puan Afiqah ni dia adalah orang kata yang menguruskan, salah satu daripada ejen yang menguruskan intellectual property dekat UPSI lah. Dia akan ceritakan empat jenis IP yang popular. Okay, saya sharekan sekejap. Hai, Assalamualaikum, selamat pagi. Hai, nama saya Afiqah dan ini pembantu saya yang kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Nama dia Abang Amah, kita panggil dia Amah tapi kita tak nampak dia dekat sini. Say hi. Hai. Nak duduk. Okay, nak duduk. Tak apa, dia duduk kat kursi dia. Okay, Amah, jangan sentuh ni handphone bonda. Bonda punya property. Ini harta bonda. Okay, tapi harta intelek bukan bonda punya. Dia tak faham. Tak apa, saya rasa ramai pun tak faham. Biasalah kita ni kat dunia kadang-kadang kita kumpul banyak barang. Kita kumpul rumah, kita kumpul kereta, kita kumpul emas. Macam mana kita fikir macam-macam harta. Tapi harta intelek lupa. Harta intelek benda yang macam kita buat innovate sendiri, benda-benda harta kreatif kita sendiri tapi kita lupa nak kumpul. Okay, jadi contoh sekarang ni saya tak nak cerita lah tentang penting ke tak penting ke, rugi ke tak kita nak daftar harta intelek. Tapi kita nak cakap hari ni adalah cabang-cabang harta intelek yang ada dekat
dunia ni. Okay, tapi saya akan cakap 4 yang simple dulu. Contohnya yang saya cakap, actually IP ni, hati intelek ni ada kat mana-mana. Okay, kita pegang, kita tengok, kita pakai, semua benda ada hati intelek. Cuma kita je tak perasan. Seriously, contoh saya tak tipu. Contohnya handphone saya ni sendiri, dia ada macam-macam. Anak saya kena, tak tahulah. Okay, saya tak tipu Sekarang ni contoh even handphone saya cakap tadi, dia ada macam-macam harta intelek. Okay, ni harta dunia akhirat saya. Okay, sorry. Saya nak cakap balik pasal handphone saya ni. Contohnya handphone saya ni pun ada macam-macam jenis harta intelek. Kita ada pattern. Okay, bila saya nak buka handphone saya ni, saya pakai thumbprint je. Thumbprint ni, lepas tu saya punya, bila saya nak tengok artikel pun saya scroll atas bawah. Ni semua benda-benda teknikal terkaitkan dengan pattern. Benda ni semua kita dah pun dipatternkan. Lepas tu bila saya nak beli handphone ni lah, biasalah perempuan kadang-kadang bila kita beli handphone, kita tengok rupa, walaupun orang kata don't judge a book by its cover, tapi saya memang tend to look at its cover. Saya tengok cantik, bentuk dia macam ni, ada edge ni, yang lama minta maaf memang saya akan beli sebab bentuk dia. Yang ini pula bawah cabang industrial design, senang kata ID. Okay, lepas tu apa lagi, jangan lupa saya beli handphone ni pun sebab reputation ni saya tahu bagus. Contoh handphone ni Samsung. Okay, bila Samsung, kita tahu dia punya reputation brand dia ni bagus, kita tak adalah nak suka-suka hati beli. Kadang-kadang bila kita tengok ada phone lain yang boleh, dia pun fungsi tu sama macam kamera, dia pun ada thumbprint, dia boleh ada memory yang besar. Tapi saya tak pilih sebab saya takut benda tu tak dipercayai. So benda ni adalah berkaitan dengan trademark. Okay, itu cabang yang ketiga. Dan itulah yang keempat adalah yang biasa orang cakap, benda yang penting untuk semua anak-anak seni, iaitu copyright. Okey, jadi benda simpelnya, video yang saya record ni, yang anda semua tengok ni, yang anak saya dekat dalam ni, yang anda semua tengok ni adalah di bawah hak cipta, iaitu copyright. Okey, jadi untuk kali ni saya nak cakap banyak panjang. Kita ingat 4 cabang dulu, iaitu macam saya cakap, number 1 patent, number 2 industrial design, number 3 trademark, dan number 4 adalah copyright. Okay, bye. Assalamualaikum. Okay, saya harap semua dah dapat faham ataupun nampak dengan lebih jelas lah apa yang dimaksudkan dengan IP dan juga dia punya kepentingan berdasarkan penerangan daripada Puan Afika itu tadi. So, jadi apabila kita nak menggunakan ataupun mengaplikasikan apa-apa sahaja produk yang mana mungkin kita ada ambil daripada orang luar ataupun yang telah sedia ada dekat internet and so on. Okay, dia ada beberapa keadaan yang mana kita boleh dibenarkan. Okay, pertama sekali kita perlu cite lah, okay, dia punya sumber. Okay, developer must cite all materials they are used showing the same respect for graphics, words, music and other media. Contohnya macam saya tadi gunakan video daripada Puan Afika tu daripada channel IP Suri. Okay, IP Suri tu nama daripada company lah. So kita kena statekan lah kat situ. Okay, tapi ada juga mengatakan kita boleh saja kalau kita tak citekan dia, tapi kita tak boleh gunakan untuk tujuan commercial. That means kalau slide yang saya buat tadi tu tak ada site ataupun tak ada sumber mana-mana, saya hanya boleh gunakan untuk tujuan pembelajaran sahaja. Tapi kalau saya jual pula video ni nanti, okey, siapa yang tengok video ni saya kena download, kena bayar apa semua tu, itu tidak dibenarkan. Okey. Selain daripada kita cite ni, maknanya kita hanya buat dia punya citation ataupun kita buat rujukan, sumber rujukan tanpa perlu memberitahu kepada owner tu. Okay, cara yang kedua adalah meminta kebenaran kepada owner tu. Okay, contohnya kalau kita kenal lah kan, kita kenal dengan owner tu and then kita memang nak gunakan dia punya produk tu, okay, produk tu tak kisahlah dia punya gambar ke, dia punya audio ke, video ke, apa semua tu, kita boleh dapatkan kebenaran. Okay, many website provides permission desk accept request by email or through the publisher's website. Ada juga yang ada menyediakan servis untuk
kita boleh minta permission, okay? Selalunya permission ni selalunya dia takkanlah bagi kebenaran free macam tu je kan. Dia mesti ada syarat-syarat dia. So tak apalah, kalau kita rasa setuju and then kita rasa okay, kita ikut je lah, okay? Yang ketiga, compensation. Okay, so dekat sini feel free, okay, to ask if they make exceptions for educational use. Okay, sebab educational use ni dia tak perlu kita letakkan charge kat dia sebab dia educational use. But tapi kalau dia nak juga, okay, pampasan ataupun dia pembayaran, okay, then kita perlu bayar juga sebab dia dah memang dia dah protect dia punya produk ni kan. Okay, so tak ada cara lain, dia still juga nak kita, kalau kita pun sendiri nak juga, kita pun perlu bayar, okay, ataupun kita jangan guna langsung, carilah benda lain ataupun buatlah original punya source sendiri. That's why saya lebih galakkan you all nanti kan waktu buat produk nanti, gunakan sumber-sumber yang sendiri. Okay, contohnya kalau nak buat video ke apa tu, better lah rakam sendiri ya. Okay, so saya rasa itu sahaja untuk topik hari ini. Yang mana kita ada 3 benda utama, iaitu yang pertama saya ulang balik. Pertama adalah berkaitan dengan testing. Okay, testing yang mana ada beberapa jenis testing dan setiap testing tu dia ada komponen-komponen dia yang perlu kita consider. Dia adalah base kepada dia punya content ataupun requirement of the user dan dia punya functionality dan satisfaction ataupun user experience terhadap kita punya produk. Yang kedua adalah berkaitan dengan packaging. Of course, packaging ini penting dia pertama untuk protect kita punya tangible product tu, dan yang kedua untuk menarik orang untuk beli kita punya produk. Dan yang ketiga adalah untuk protect the content dan juga dia punya kandungan, kandungan sama lah kan. Dia punya design, dia punya technical part apa semua tu adalah IP, okay, intellectual properties. Dan di dalam IP ada beberapa jenis juga, antaranya copyright, trademark, patent, apa lagi, industrial design, okay, layout design dan sebagainya. So itu sahaja untuk hari ini. Jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.